penduduk Dun Mahkota ni dia cerdik daripada orang yang cerdik. Abdul Halim bin Mat Arsi daripada Amanah Negeri Pahang. Saya datang sini untuk buat analisa ke perhatian. Tengok dia punya strategi Barisan Nasional, bagaimana mereka menjalankan tugas untuk mencapai kemenangan Dun Mahkota ini. Saya tidak mengikut, cuma memerhati sahaja pergerakan mereka. Saya bermula pada Rabu. Saya rasa di sebelah sana PN memang dia tak mampu lah, rasa itu. InsyaAllah dia tak mampu. Sebabnya penduduk Dun Mahkota ni dia cerdik daripada orang yang cerdik.